Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syarifah Zahida binti Syed Muhammad Faris, nombor matrik 054020. Saya daripada Diploma Pengajian Islam dengan Teknologi Maklumat. Jadi untuk menyiapkan tugasan akhir computer programming, saya perlu membuat satu program currency converter. Jadi untuk membuat program tersebut, saya menggunakan NetBean. Okey, dalam NetBean ni dah tersedia ada JFrame. JFrame ni tempat untuk kita design kita punya program. Okey, bila kita dah buka JFrame, dia akan keluar macam ni. Okey. Untuk yang pertama sekali, ni fungsi dia, kita boleh drag je, kita tekan kat sini, lepas tu kita drag dia masuk dalam kotak ni. Okey, lepas tu kita letak je kat sini. Lepas tu kita right click untuk edit text. Lepas tu kita pilih value. Okey, lepas tu kita ambil text fill, letakkan dekat sini. Okey, kita boleh adjust lah nak besar mana, panjang. Okey, ni pun sama, kita edit text. Boleh edit text lah kat sini. Lepas tu kita ambil combo box untuk kita buat pilihan nak convert tu daripada apa kepada apa. So ni combo box yang pertama. Lepas tu kita ambil label box mula. Habis sekali kita ambil ni, kita letak kat sini untuk kita tulis tu. Okay, lepas tu kita perlukan satu lagi combo box tak sini. Okay, untuk button convert tu kita guna OK button ni, kita drag masuk sini. Okay, boleh edit text. Lepas tu kita boleh convert. Okay, so okay, ini hasil dia. Ni hasil dia bila kita tekan run. Bila kita run ni, okay, tunggu sekejap. Ambil masa juga. Nanti dia akan keluar macam ni. Lepas tu untuk edit ni, edit combo box ni, kita perlu tekan dekat sini. Okay, ni dekat sini kita boleh edit. Kita tulis Malaysia Ringgit, Indonesia, Brunei, Thailand semua. Okay, ni contoh dia. Ni kalau dah edit, dia akan keluar macam ni. Okay, lepas tu text fill ni saya namakan dia V1. Untuk combo box ni, yang pertama saya namakan dia C1. Combo box yang kedua ni saya namakan dia C2. Dan convert ni, button convert ni saya namakan dia B1. Okay, seterusnya untuk menjalankan proses dia, kita tekan button convert ni double click. Okay, dia akan terus pergi ke source dia. Dia akan keluar dia punya coding. Okay, so coding ni, okay, bila kita dah masukkan value yang kita nak convert tu, okay, ni dekat sini. Bila kotak combo box yang pertama, C1 tu, kita pilih ringgit Malaysia. Lepas tu kita nak convert tu Indonesia.
Okay, lepas tu value tu akan darab dengan nilai ni. Okay, so kat sini semua coding ada. Maksudnya coding untuk convert daripada ringgit Malaysia tu Brunei, Brunei tu ringgit Malaysia, Thailand, nilai nilai mata wang Thailand tu Brunei ada. Semua kita kena buat. Okay, so saya nak tunjuk contoh dia. Contoh bila kita dah run program ni. Lagi sekali kita tunggu. Okay, bila keluar macam ni, kita masukkan nilai dia. Contoh, saya nak nilai 100. 100 ringgit Malaysia, kita convert to Brunei. Okay, kita tekan convert. Dia akan keluar. Your amount will be 33.0. Dia keluar macam ni. So kenapa dia keluar macam tu? Sebab dekat coding kita, dekat coding kita tadi, kita ambil Malaysia, ringgit Malaysia convert to Brunei. Okay ni, coding dia ni, ringgit Malaysia tu Brunei. Dia punya value tadi RM100 tu akan darab dengan 0.33. So bila kita tekan convert, dia akan keluar message dialog, your amount will be. So dia akan keluar macam tu. Okay ni, your amount will be 33.0. Okay, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.